Ah, baru dah dengar dia ke? Alhamdulillah. Hari ini kita bersama-sama sekali lagi di dalam kuliah bulanan kita. Alhamdulillah, syukur sangat-sangat dapat kita menyambung kan bab yang seterusnya. Dah banyak dah kita belajar, sekarang dah masuk bab dua dah. Nah, bab dua. Banyaklah tu kan. Nah, bab satu itu kita belajar tentang takut kepada Allah yang bab dua ni menangis kerana takut kepada Allah. Ha, jadi kenapa apakah kelebihan menangis ni? Sayyidina Abu Bakar beritahu akhirat nanti <coughs> seramai-ramai manusia yang menangis sampai keluar air mata darah akhirat sok. Menyesal punya banyak air mata darah tu sampaikan kalau letak perahu belayar Bermakna ya, pada ketika itu dan pada ketika itu tangisan tu dah tak ada guna lagi dah. Dah lambek nak nangis nangis teh dunia ni. Inilah masa nak menangis. Ha berhentilah nangis sebab jantan. Bukan masa kan. Ha, nah, jadi menangislah kerana kerana Allah. Nak masuk kita dah masuk pun 2020. Diam tak diam dah lari yang ke-8 2020. Jadi saya berpesan kepada semua tenang tak kira lah saya tak nak ajar dan nak azam apa. Masing-masing dah ada dah target 2020 ni. Tak kira lah azam nak... Nak orang tu nak, nak pergi kuliah subuh ke... Azam dia dia nak pergi sebanyak-banyak majlis ilmu ke... Azam dia nak bertahajud seminggu sekali ke... Azam dia nak kurihkan badan ke... Tak kisah. Betul kurihkan badan. Sebab so, zaman ni rasa borek nak bangun subuh ni sebab borek badan dah meningkat kan. Nak kurihkan borek badan dia... Mungkin juga dia cadang dia nak pergi melancung mengantau, pergi tempat orang. Nak pergi haji, nak pergi umrah. Tak kisahlah. Apa pun semua sasaran kita tu, jangan lupa hujung tu. Masukkan niat kerana Allah. Macam tadilah ni kan kita cerita. Menangis kerana Allah. Bayangkan Syekh Jalaluddin Ar-Rumi, ulama' yang terdahulu ni hajo sampai kan rosak mata dia bila bawa berjumpa dengan tabib doktor masa ketika itu kan dia kata kau bawa buantilah menangis sikit lagi kau menangis ni butalah mata kau maka dia jawab apa apalah gunanya nikmat mata Allah bagi ke aku aku tak gunakan dia untuk menangis kerana Allah dia tak kisah dah butuh buta butalah Allah yang bagi dia tak ada dia kisah dah kan tapi yang penting dia menangis kerana Allah telah berkata Abu Laiz radhiyallahu anhu, sesungguhnya Allah mempunyai para malaikat di langit tujuh bersujud sejak Allah menciptakan mereka sampai hari kiamat. Mereka takut menerhakai Allah. Ketika hari kiamat mereka mengangkat kepala seraya berkata, Maha suci engkau, kami telah menyembah engkau dengan sesungguhnya. Demikian inilah, demikian inilah yang tersebut dalam firman Allah. Mereka itu malaikat takut kepada Tuhan di atas mereka. Dan mereka memperbuat apa-apa yang disuruh. Surah An-Nahl ayat 50. Dengan tahap takut tu pun, malaikat Jibril ketika cerita dengan Nabi, cerita tentang akhirat, cerita tentang neraka, menangis dia. Nabi kata, apalah yang kau takut pula? Apa yang kau menangis pula? Apa kau takut? Sedangkan kau ni taat pada Allah, menyembah Allah, apa kau takut? Kan? Kau bayangkanlah, dia kata ke Nabi gitu. Alangkan malaikat Azazil yang semulia-mulia malaikat dulu pun, Allah janjikan dia setelah dia... Engkar kepada Allah Dianjikan dia Siasaan neraka Abadan abadah Selama-lama eh. Ini kan pula Aku malaikat yang biasa-biasa ni Dia kata ha, Jadi makna kata Takut Itu malaikat yang tak baik dosa Takut Nabi bangun pagi eh, Nabi bangun malam Dalam dalam selimut dah dengan Aisyah Dia kata dengan Aisyah Wahai Aisyah Izinkanlah aku Untuk aku sembahyang dua, Sunat dua rakaat Kata Aisyah kata Pergilah kau Bukan kata Nabi takut bini dah Tapi nak ayat atau ayat bunga lah Dalam selimut dah ni ya, Dalam selimut dah Izinkanlah aku Maknanya macam kita lah Izinkan abang ke medan perang lah, Contoh kan. Bukan makna kata kita ni takut dengan bini Nak pergi perang dah Maknanya ayat bunga lah izinkan aku untuk semayang sunat dua rakaat. Apa kata Aisyah? Tidaklah lebih aku sukai kalau kau berada denganku di dalam selimut ini. Tapi pergilah kau wahai suamiku. Lepas tu bila dia dengar Nabi pergi. Tak lama tu dengar macam bunyi air mengelagak lah. Kalau air tengah masak mengelagak. Bunyi apa? Bunyi Nabi menangis tengah ambil uduk. Bunyi Nabi menangis kau semayang. Lepas sampailah habis kemudian Aisyah tanya. Kenapalah kau menangis dengan tahap kau ni tak ada dosa pun. Kan kalau dia tak ada dosa kau menangis kenapa? Nabi kita jawab, dia jawab, salahkah aku menangis sebagai tanda syukurku kepada Allah. Ha contoh ah. Dia tak ada dosa, kita cerita dengan aku senyum ni mak, tak senyum cerita dengan aku. Kan ha, cerita dengan aku senyum anda tak anda orang, orang kan. Yalah start baik kakak tu. Mana ada kelakar dengan aku? Kelakar apa? Eh? Kan? Ha, dalam banyak keadaan saya tak ada baik kelakar ada orang yang golak, saya tak suruh ha. dah. Kan? tapi memang yo kan bayangkan keadaan nabi kita kan ha, maknanya menangis ai eh, cerita menangis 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 itu sebab kalau kita ni kita digalakkan untuk bangun malam qiyam al-lail qiyamul lail bangun malam ni bangun ibadah nah bangun koncing tidur balik tak kira dia mesti bangun beribadah pada Allah taala mengaji zikir solat kan ha, pada, tu yang insya di Vietnam tu oh ma best hmm lapih hazannya la wallah akbar cek kompas balik dah berubah lah senyal lah kiblat eh ha ah, kan habis semayang tahajud ubah pula tengok kompas, balik nak pumpan makan pumpan makan pumpan yang pusing nak belasnya lelaki nak lah ngadap senyal dia kapal kan bergerak-gerak ha, jadi berubah ubah lah ha, memang tu Tiba-tiba bila dah habis tinggal lima minit lagi nak subuh, ha, kita bagi tazkirah sikit, masuk je subuh semayak yang dah, dah selesai subuh, yang paling seronok eh, tiba-tiba tengok Allah tu yang meniti hai mata masing-masing tengok macam mana matahari naik. Daripada tengah-tengah laut dekat King Kong Island. King Kong ni kan tak ada dah, no. island dia. Ha kan, entahlah. yo yeah. kalau sesiapa nak pergi tuan-tuan tanyalah si Suhaimi tu pelayaran Islamik tu tanya ni. Dia ada buat lagi tu. Pergilah... Saya tak dapat nak pergi ke mana itu dah pergi dah lah tu... Banyak warna lah kan... Oh, ceramah kan... Hmm. Nanti kan tertunggak pula kan... Tertunggak dan tertangguh kan... Kuliah-kuliah ni... Nah, jadi... Tidak bagi orang lain pula... Kemudian... Rasulullah SAW berkata... Ketika tubuh seorang hamba bergetar... Kerana takut kepada Allah... Berguguranlah dosanya... Bagaikan dedaun jatuh dari pohonnya... Ah, ha, Itu dia... Bangun malam kan Ingat dosa ha, tu. Menangis oh, kan? Bangun pagi paling senang sekali Kiamun Lail tu paling senang nangis waktu pagi tu lah 3.4 malam Lebih kurang pukul 4.30 tu cantik tu Kompak tu bangun 4.30 cantik 3.4 malam dah tu Dekat-dekat nak subuh Kita pun Allahuakbar... Akbar -huh, Duduk seorang, seorang tu Nangis, ngalih, ha, air ha, Tu insurans tu Kau jatuhnya, jatuh kita tu... Insurans Nangis betul tu Kan? Ha, ya, nah. kalau tak boleh sehari sekali kan saya dah cakap seminggu sekali. Seminggu sekali tak boleh, sebulan sekali. Sebulan sekali tak boleh, kita buat setahun sekali kamu lain ni. Setahun sekali, sepuluh tahun sekali tak boleh. Tak yang mau seumur hidup sekali. Tak yang dapat cari tali tambek gantung diri mampu lagi baik. Oh malih ya, kan. Buat lah kalau dengar Dia paling senang Kalau ada masjid Buat pergi Itu paling senang Kita buat seseorang Kadang tak ada kadang, kadang tak kuat mana Bila ada kawan-kawan Jom lah Tak pergi Kau ni membuta kau kau tu Dia bukan apa Dan baru bangun kan Laki dia nak helak Dan tak bagi dan pergi dah ada pula macam tu ha, Tak apalah Mana yang boleh lah kan ha. Kemudian diceritakan Ada lelaki jatuh hati Kepada seorang wanita Ketika wanita keluar Untuk suatu keperluannya Maka pergi Itu bersamanya Sesampai di kampung yang sunyi Ketika orang-orang sudah tidur Lelaki itu menyampaikan maksud hatinya Dia mengajak perempuan nubat bondo tak elok Si wanita itu menyahut Lihatlah Apakah orang-orang telah tidur semuanya ha, Dia nak Adalah projek yang dia nak buat Dia ajak perempuan ni faham ke tak faham ni Faham tak payahlah saya cerita tu orang Faham dengan ha, Perempuan tu diajak oleh lelaki itu Untuk bersama Perempuan tu kata kopi tengok Orang dah tidur ke belum ha, dia, Dengan demikian Lelaki tu seronok lah Dia mengira hati dia Maksud hatinya hendak dikabulkan Wah perempuan ni setuju lah dia Dia ingat macam tu Bila suruh cek Kau tengok line clear ke tak tu Tengok orang dah tidur ke belum Dia kata macam tu Kan dia mengelilingi kawasan itu dan melihat-lihat sejenak setelah jelas orang-orang telah tidur dia yakin semua orang dah tidur. Tengok rumah ni, tengok rumah semua gelap dah. Ha, tidur dah semua ni. Dengan segera dia menghampiri wanita saya seraya berkata dia hampir ke wanita tu balik lalu dia berkata benar semua orang telah tidur lalu wanita itu bertanya bagaimanakah pendapatmu dengan Allah apakah saat ini dia juga tidur tak pernah dengan soalan tu dia terlupa je dia ya, tak yo pula Allah tak pernah tidur Syekh Ibrahim Adham Syekh Ibrahim Adham pernah tanya kalau kalian nak buat maksiat jawab lima soalan ni apa lima soalan? Pertama, kau cari tempat yang mana Allah tak nampak kau. Jumpa nak? Tak jumpa. Yang kedua, kau jangan makan rezeki yang Allah bagi. Makan rezeki lain. Tak ada pek tau. Yang ketiga, kau jangan duduk di atas muka bumi Allah. Cari muka bumi lain. Pun tak ada pek. Yang kau pek, waktu malaikat maut datang nak cabut nyawa kau. Kau minta postpone. Wahai manusia aku nak cabut nyawa kau Besok lah datang kau nak kuliah ha, Boleh tak? Tak ada dah Tak capek tak lambik Ita, e, Kalau dah 2 time ni eh, mati matilah Dan yang kelima waktu kau nak dimasukkan ke dalam neraka kan, Pada ketika itu kau minta tangguh kau nak ibadah dulu Kemudian barulah kau cakap Bagi aku ibadah. Mesti kau tentukan aku masuk nakut syurga Pun tak dapat Akhirnya jangankan lima Satu soalan pun kita tak boleh nak jawab Jadi janganlah kan Itu sebab perempuan ni tanya Pada pendapatmu adakah Allah juga tidur Maka pergitu itu lelaki itu jawab Sesungguhnya Allah tidak pernah tidur Wanita itu lalu berkata lagi Sesungguhnya zat yang tidak pernah tidur akan melihat kita Meskipun manusia sedang tidur lelap tidak melihat kita Oleh kerananya Dia lebih berhak kita takuti dengan segera lelaki itu meninggalkan perempuan itu kerana dia takut kepada Allah. Dia pulang ke rumahnya dan bertaubat. Setelah dia meninggal dunia, ada seorang bermimpi bertemu dengannya lalu ditanya, "Apakah yang dilakukan oleh Allah kepadamu?" Lelaki itu menjawab, "Allah telah mengampuniku kerana ketakutanku dan meninggalkan dosa itu." Ha. Allah ampunkan dosa kita. Kan Allah ampunkan dosa kita sebab kita rasa takut tu. Ya Allah tak naklah buat macam tu kan. Ya, ini kadang kawan ya, "Woi, jom kita pergi nya, pergi rumah sembelihan ayam." Ada cerita. Ke Thailand. Rumah penyembelihan ayam di Thailand, kawan kawan ni ajak. Ha, faham tak kaya? Rumah nyembelih ayam ke Thailand. Ha, ha okey, ha, faham betul-betul. Saya tak nak cakap tu orang ni. Macam tu je lah, yang faham-faham, tak faham bisik kawan dia tu. Dia pergi mana dia jom lah kita pergi kawan dia seorang cakap, "Wei, kau tak takut ke Allah Allah nampak tahu tak?" Dia, dia "Alah kau ni, time ni nak jadi baik pula kau." Ha, ada seorang tu pula jawab macam tu. Jadi tak datanglah keampunan untuk dia. Tapi kalau dia tak yo pula lah, Allah nampak, tapi yang paling mahal sekali orang kita ni, ando tengah tu. Dia pergi sanun, pergi rumah sembeli ayam ni. Dikojokkan ayam tu betul-betul. Dah habis dia mengojokkan ayam tu. Dia keluar, lapar apa pun dia boleh tanya. Weh, macam mana nak cari restoran halal? Boleh pula cari restoran halal. Dia mengajarkan ayam tadi, dia tak tanya halal haram kan? Taman mentadarah, dia tanya restoran halal Loh, sah tu dah perangai kan? Itulah orang kitun. Dia kadang semayang tak semayang lah. Kan? Kadang tak semayang. Pergi tanya, ini halal ni? Tanya. Kadang itu sebab orang ni ini menyeluruh kena jaga itu sebabnya nabi sebut dunia ini penjara bagi orang mukmin syurga bagi orang kafir apa maksud syurga bagi orang mukmin eh apa maksud penjara bagi orang mukmin maksud penjara penjara macam nilah ruangnya mungkin pendek macam ni kecil saya pernah pergi tau penjara soman memang kalau nak insaf pergi penjara soman bukan apa dia masih ada lagi bangunan penjara yang blok lama tu yang mana bilik dia lebih kurang daripada sini sampai ni ha ni dia panjang dia Kemudian lebar dia saya ingat Macam ni lah daripada hujung meja ni sampai sini tu lebar dia Maknanya mengekot lah siapa yang tinggi tu Ada lima orang kat situ Yang paling best jamban pun tak ada Apa yang dia letak situ Dia letak baldi satu Letak botol air ni satu Cuma fikir Kita kat rumah kadang-kadang buka pintu bilik air pun tak Ini tak ada pintu tu Saya fikir Allah janganlah buat perangai Masuk dalam ni oh, Jangan dan pegawai penyara tu punya tabah Seberapa jam sekali pergi ambil akan bokeh tu Baldi tu ha, janganlah. lah cakap tu Penjara pun masuk penjara. Ruangnya sempit Nak ke sini tak boleh Ke sini tak boleh Kau depan pun berapa langkah Ya belakang berapa langkah je Kemudian makan boleh order Nak pizza lah Kalau boleh nak ayam tu bagian kopak ya Boleh tak Tak boleh Penjara tak dapat tu Apa orang bagi kita makan lah Macam tu juga maksud penjara bagi orang adalah Kita bukan semua tempat kita boleh pergi Bukan semua benda kita boleh makan. Semua ada peraturan dia. Bukan semua benda kita boleh buat. Ada perbuatan-perbuatan yang kita dilarang untuk buat. Jadi itu sebab dalam kes ini tadi kan. Macam kisah ni tadi. Macam mana perempuan itu diajak untuk bersama. Benda ni realiti hari ini. Benda ni berlaku di mana-mana. Dah tak cukup dengan ajakan secara personal. Hari ini dah mula pula ada orang berani-berani mencandangkan. Membenarkan iklan pula dalam dalam media sosial untuk mengajak benda-benda maksiat ni. Saya fikir. Ha, siapa nak ni pilih telefon. Silakan gambar perempuan di sana. Keluar kan dia preview dalam Facebook itu orang tunjuk kan. Tahu betul. Hari ni cara terbuka nak bukan jual mie goreng dah. Bukan online jual sama gesek ni lah. Kan? Yang dia jual perkhidmatan ni. Perkhidmatan perempuan-perempuan ni. Bayangkan. Ha, lelaki pun ada. Yang tak berapa lelaki pun ada pagar betul. Kan tak tahu laki kau, perempuan kau tak tahulah. Pening kepala. Kan? Ha kemudian dalam satu hikayat di dalam golongan Bani Israel, ada seorang lelaki abid yang menanggung keluarganya yang ramai. Dia ditimpa kecelakaan yang menyulitkan dia mencari pendapatan sehingga dia tidak mampu buat apa-apa. Bayangkan dia ni abid menanggung ahli keluarga yang ramai. Ha, dan nak ramai keluarga besar macam tu jadi dia menanggung keluarga dia sampai masa dia ditimpa kecelakaan dia tak mampu buat apa-apa dah kan jadi dia memerintahkan istrinya agar mencari sesuatu untuk menanggung keluarganya. Kemudian perempuan itu datang ke rumah seorang kaya dan meminta sedikit makanan untuk keluarganya. Dia pun pergilah ke rumah orang kaya tu. Kau pergilah cari bantuan. Kau pergilah rumah orang kaya tu mintalah apa-apa yang ada. Sampai di rumah orang kaya tu dia pun cakap hasrat hatinya. Orang kaya tu jawab apa? Baiklah tapi serahkan dirimu untukku barang sebentar. Kau mari di kau ke aku. Maksudnya dia nak bersama dengan Orang abid ni Isteri abid ni Dia nak bersama dengan perempuan tu Perempuan tu tak kajut lah ya? Jadi perempuan itu Perempuan itu tak nak Maka dia pun terdiam dan segera pulang ke rumah Tak mahu ni dah, dah Baliklah rumah Aduh pula Macam tu pula dah kan Dia pun balik rumah Sampai di rumah Inilah dia hati seorang ibu Bila dia pulang kan Dia tak tahan bila tengok anak dia merengek-rengek Anak yang cakap Ibu kami akan mati kelaparan Berilah kami makan Lapar eh. Anak kita dia bukan kio Kita susah kata susah Yang kecil-kecil tu Kalau lapar lapar kan cucu Lapar lapar Tak kan? ada tunggu dah Jadi seorang ibu Seorang wan kan? Nenek kan Memang tak tahan Cucu lapar Anak lapar Kan orang perempuan Orang oh, lelaki Kajap lah Orang oh, lelaki macam tu Kan Jadi orang mak ni tak yo pula dah lapar matilah lapar ha. Jadi dia pun dia tak yo pula. Dia pergi lah balik ke rumah orang kaya tadi dan menceritakan keinginan hatinya. Dia ceritalah tentang keluarganya yang susah. Lalu orang kaya itu bertanya sekali lagi, "Apakah engkau bersetuju dengan permintaanku?" Dengan borek perempuan tu ngangguklah ngangguk. Tapi jawab, "Iyo dah, tapi ngangguklah." Bila ngangguk dia bawalah ke dalam bilik yang sunyi. Sampai ke dalam bilik tu tak sampai pagang lagi perempuan ni mengelata-ngelata tubuh perempuan ni macam nak terlepas macam nak tertanggal tangan kaki dia Apa hal kau ni? Kan? Tiba tu rok-rok macam kan cakap sawan bab satu macam Kan? Apa hal pula ni? Kan? Maka dia kata, "Mengapa engkau macam ni?" orang kayu tu tanya. Maka perempuan itu menjawab, "Sebenarnya aku takut kepada Allah." Dia kata. Bila sahabat macam tu kemudian orang kaya tu berkata Engkau telah takut kepada Allah bersama dengan kefakiranmu Maka semestinya lah aku lebih takut daripada engkau Makna dia kata kau dengan tahap miskin Maksud dia kau ni miskin susah kau memang nak duit Kan Kan kau pun boleh takut pada Allah Aku ni yang kaya yang senang patut lagi takut pada Allah patutnya Macam tu lah Dia dah terasak patut lantak lah dia dah terasak kan Apa lagi nak takut Ambil aje lah dah susah tapi dia yang lelaki ni terkejut bila perempuan tu masih takut dengan tahap dia nak sesuatu daripada lelaki ni. Mana dia tetap takut ke Allah. Maka pada ketika itu segera dia menghentikan keinginannya. Orang kaya ni tak jadilah santuh perempuan tu. Maka dia menghentikan keinginannya terhadap perempuan itu diberikannya apa yang diminta oleh perempuan itu sehingga kan kan sehingga kan Perempuan itu membawa pulang nikmat yang melimpah sehingga keluarganya menjadi senang. Daripada susah tadi, pemberian orang kaya ni bagi sampai jadi senang keluarga dia yang susah tadi dah. Sampai senang. Kemudian Allah memberi wahyu kepada Nabi Musa AS. Ya. Eh? Wahai Musa, dia kata, katakanlah kepada Fulan bin Fulan, aku telah mengampuni dosanya. Lalu Nabi Musa AS datang kepada orang kaya itu lalu berkata, Barangkali engkau, sebab Nabi Musa tak tahu. Kau pergi cari orang ni Kau cakap dengan orang ni Aku telah ampun dan dosa dia Maka Nabi Musa pun pergilah Sampai macam tu sekali Suruh sampaikan Hebat tak hebat orang ni Allah suruh sampaikan Suruh Nabi Musa sampai kat dia Yang dosa dia telah diampunkan Maka dia kata sesungguhnya Dia kata Barangkali engkau telah berbuat suatu kebaikan antara engkau dan Allah. Lalu orang kaya itu menceritakan apa yang telah berlaku antara dia dengan perempuan tadi. Dan Nabi Musa AS berkata Sesungguhnya Allah telah mengampunkan dosa-dosamu Demikianlah tersebut dalam kitab Al Ta'if Dirawikan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Baginda bersabda Sesungguhnya Allah telah berkata Aku tidak mengumpulkan pada hamba ku Dua ketakutan dan dua keamanan kita ni takkan ada dua ke, ketakutan, ke, takkan ada dua keamanan. Dia satu-satu je. Satu ketakutan, satu keamanan. Maksudnya, barang siapa yang takut kepadaku di dunia, akan aku amankan dia di akhirat. Tapi barang siapa yang merasa aman dariku di dunia, aku akan eh dunia ni hei tak nak ada buat tuduh jangan hei, jangan buat ya Allah minta jauh lah macam lah kita cakap kan kat diri kita jangan buat Tu yang kisah bukan senang macam kisah yang saya bawa pernah bawa dulu kisah Abu Bakar Al-Miski. Macam mana dia tu? Macam mana dia tu dikatakan orang yang paling beriman. Yang mana datanglah pelacur-pelacur ni berbincang. Ah aku tak percaya. Batu ke dia tu kuat nak keimanan. Kau tengok aku goda dia. Dia hantarlah pelacur yang paling lawa sekali. Pelacur yang paling lawa tu pergi ke rumah dia, dikunci pintu nak dipoluk Abu Bakar ni. Abu Bakar tu kata, Nanti dulu Sebelum kau peluk aku Bagi aku bersiap jap dalam bilik air Dia masuk dalam bilik air Dia ambil segala najis yang ada dalam bilik air tu dia Lumur dia sapu ke badan ni Sapu semua Dia keluar sekarang kau peluk dan peluk Lari belacu tu Sebenarnya daripada itulah Allah anugerahkan dia Wangi-wangian pada tubuh badan dia Tanpa perlu dia letakkan one drop perfume Macam oh, mana kan dia badan dia wangi tu sebab namanya Abu Bakar Al-Miski. Al-Miski ni haruman kasturi. Dia tak nak tak minyak. dunia lagi dia dah dapat ganjaran bau badan wangi disebabkan oleh dia tadi sanggup ambil najis tadi sebab takut pada Allah. Ha. tapi kalau kita belum tahu lagi. Orang perempuan lah duduk dalam bilik. Tiba-tiba ada seorang artis lelaki yang paling handsome datang. Nama contoh Zul Arifin. Contoh lah contoh. Umar <tuk> Ataupun hero Apa Ungku apa nama T Ungku apa nama Yang sekarang Adel, Adelia Sofia tu Apa nama <tuk> Apa dia Ku Ismail ha, Ku Ismail ha, kan? <tuk> saya tak tengok Dia sedara dengan saya tu Dia kena tu Ya kalau mana dengan -kena dengan Umar. Ada kena ada lah kena mana adalah. adalah. Apa lu kita... contoh contoh macam orang lelaki lah duduk ni tu tadi perempuan orang lelaki duduk milik tiba-tiba datang lah Lawa muka macam tadi tu macam tau bukan dia tau macam mungku sebab kan ha, ni contoh macam apa nama pelakon tu siapa lah ha? alah alah setelah aku miliki tu apa tak so cik baik-baik tak tahulah nyampah lah dah eh? Katalah macam Maya Karina Contoh macam Maya Karina lah. Wah tu kan ha, Boleh lah Datang pun Mira Filza Tak kira lah siapa Chania nak datang paluk eh Macam mana tu Macam mana gitu Sanggup tak masuk Dia beli ayam ambil taik tu Tak ada tu Kebanyakan akan cakap Bukan Dan nak paluk dia Dia yang paluk Dan ha, ada, kan? Aku tidak berdaya kan ayat tak kan Tak ada kan Itu ha, eh? Itu sebab eh Kita diajar dalam Islam apa, -apa ni la takrabu zina. Jangan dokek dengan zina tu. Buat lebih lagi. Jangan jangan dokek tu sebab macam kita ni tak ada topik-topik yang boleh mendatangkan fitnah kat kita, jauhkan. Contohnya kita pergi park, nak parking motor kan nak parking motor rumah mana no? yang kosong betul-betul kau ada nombor ekor depan tu no. kita pula nak parking kan tidak sini ni kau orang boleh cakap kita tak boleh nombor pun kita parking tu buka helmet kita lah pandang takut orang nampak Rupa ada orang dalam kereta tengah mengatin kita. Ha tengok tu di pandang kiri kanan rasa nak tengok ada orang ke tidak ni. Wahal dia takut orang oh, nampak dia pakai situ. Ha nampaklah. Nampak. Jadi fitnah tak? Jadi fitnah. macam kalau kita pergi kedai-kedai Cina dulu orang tu, tua-tua ramah minum kedai Cina. Ya, kan dulu kedai Cina tu kan sedap minum kopi tu. Kadang dia minum teh minum kopi tu kadang dia gelas itu. tu ada lah gelas tu dekat ada lah logo arak tau. Tapi gelas tu tak pernah isi agak pun Tapi ada logo Kemudian dicurah air dalam tu TO pula Nampak warna okay, naik TO kena SKPO kena nampak Macam iras-iras Macam air tu Orang nampak Ya Allah tak sangka dia minum air Cakap fitnah dia kata Sebenarnya kita menyumbang pada fitnah tu Kalau kita nampak orang hidang cawan macam tu Manalah tahu dah free Kan kat rumah kan kita minum macam tu, ambil gambar lah. Sekarang ni semua IG apa semua share. Kan? Jangan salahkan orang cakap sebab kita yang mengundang fitnah tu. Jadi kalau kek kadang yang cawannya bang tolong tukar eh cawan ni tak pernah pakai kat tak kiralah kau tukar cawan lain so dia tukar kan jadi fitnah kat orang mana eh? macam tu macam tu lah berdua kalau tak ada apa-apa kan orang jadi fitnah kan naik motor buyo oh, baik kau tengok mak tu naik dengan dia la ilaha illallah anak dia apa eh ha kan kadang ada kan sekarang ni mak-mak semua dah lah lawa kan Mudo-mudo semua eh kan kadang-kadang tak perasan jangan anak, anak macam boyfriend dia laki laki baru kau tak. bukan laki dia anak dia kan ha, nah, tu kadang ha, tu tu tak yalah cakap tapi yang tu <tuh> <jangan> <tuh> anak dia ke. eh eh tu kan mungkin lah kan jadi maknanya siapa yang takut di dunia Allah akan amankan dia di akhirat semua takut alamak ni tak nak lah ni tak nak lah ni tak nak lah kan ha, macam tu tak nak mulut pun jangan cakap benda-benda yang Allah tak suka jangan Ya, sekarang musim mengawan ni kan. Sabtu Ahad kan. Musim kena kahwin, musim mengawan lah tu. Ojap kena hijab, kena hijab kan. Bila pagi kena kahwin kan. Ha mulalah. lah. Ha, tak sedap lau eh. Nampak apa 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 Mulut dah biasa cakap macam tu. tu. Kan? Nak sedap pilah lah ke tu ha. Restoran rasa mak dan. Ha kan. Ha, sampai situlah tadi. Kan? Ha. Saya dah sampai awal dan no worry saya sampai awal jangan risau kan. Cuma kadang-kadang tak lebih makan mak kan. Nak sedap macam makan ke rumah macam mana pula kita kutuk. Nabi tak pernah mencerca makanan. Kita pula tak sedap lauk eh. Jangan ambil, jangan ambil. Daging ni koreh. La <laughs> ilaha. Jangan macam tu. Jangan. Kan. Tapi Nabi ajar no? Makan sikit. Makan sebelum lapar, berhenti sebelum kenyang. Kita selagi belum kenyang, jangan berhenti. Itu masalah itu. Yan. Jadi bila makan, sikit-sikit. Jadi tuan rumah nampak. Takkanlah tuan rumah saja-saja nak ambil kereta yang tak sedap. Masa testing tu sedap mana? Hari langsung tak sedap, macam mana? Kesian tuan rumah. Jadi, kita janganlah pula makan sikitnya. Kalau kawan, tak sedap kan? Eh, lah ni. Bukan kena bayar, makanlah lah. Kau tak suka makan sikit, jangan ambil berbanyak. Kau ambil berbanyak, betul tamak belak tu. Ha nampak tak guna. Kan makan sikit. Kan Nabi pernah pergi rumah Abu Ayub Al-Ansari, kan? Kan Abu Ayub kata, dia tanya, "Wahai Abu Ayub, ada tak makanan ke rumah kau?" Nabi tanya, "Aku lapar ni, ya Rasulullah. Yang ada cuma buah tamar dan air masak." Nabi tak jawab, "Apa barang buah tamar?" Nabi tak jawab macam tu. Nabi jawab apa? "Alhamdulillah." Ni baca bismillahirrahmanrahim, Nabi makan buah tamar, Nabi minum. Habis itu Nabi sebut Alhamdulillah dan Nabi sambung dengan ayat wa amma bi ni'mati rab Nabi ha, kafahadis setiap nikmat Tuhanmu naklah kamu sebut janganlah kamu pandang kecil nikmat itu kata Nabi jangan kamu pandang kecil nikmat itu tapi pandanglah siapa yang bagi nikmat itu nampak kan ha tu dia okey sambung ha, jadi Allah SWT berfirman Maka janganlah engkau takut kepada manusia Dan takutlah kepada ku Surah Al-Ma'idah ayat 44 Dalam ayat yang lain Surah Ali Imran ayat 175 Janganlah engkau takut kepada mereka Dan takutlah kepada aku Takutlah pada Allah banyak-banyak Apa benda yang kita buat niat kerana Allah Macam saya kata tadi Aku nak kuihkan badan kerana Allah Nak kahwin biarlah kerana Allah Anak kita tanya Kau nak kahwin kenapa? Semua kawan-kawan nak kahwin. Maksudnya kau belum bersedia lagi. Wahai anak anakku Oh, macam tu lah. Kenapa kau nak kahwin? Habis kawan kawan kahwin lah. Saya seorang yang belum. Te. Kenapa kau nak kahwin? Oh, mak bising. Makak-makak. Kahwinlah. lah. Kahwin lah Biar ada sanyap sikit. Kau nak kahwin bising lagi. Bila nak beranak ni? Ambil lah. Beranak lagi pula. Bising lagi. Jadi apa kau bising pasal mak kau bising? Lantak lah eh. Kenapa nak kahwin? Kau mana dah tengok budak perempuan tu tu kahwin tu. Ha jangan lagi tahu sebab eh. Tapi yang paling baik kenapa nak kahwin? Saya nak kahwin kerana Allah mak. Saya tak nak lagi kan takut nanti saya nanti bila hidup seseorang ni terdedah dengan maksiat. Ha oh, Centuan mak. Centualah. Barulah steady. Kalau budak-budak jaranglah jumpa budak-budak jawab nak kahwin kerana Allah. Karena biasa yang jawab nak kahwin kerana Allah ni biasanya lelaki yang dah kahwin. Itu masalah dia. Ha tu masalah kan. Itu yang kurang asam ni bunyi tu. Lapan boleh kali dah nolak eh. Takkan nak contoh lah. Contoh. Saya tak cakap sesapa dah contoh. Allahu Akbar. Adalah. Dia cakap dah lah tu. Jangan cik pasal dia dah. Pernah pada satu ketika Umar bin Khattab jatuh pengsan. Manakala terdengar ayat Quran dibaca. Pengsan dia terdengar ayat Quran dibaca. Umar Al-Khattab. Boleh pengsan mendengar orang membaca karya suci Quran ha, Salah satu sebab Umar Khattab tu dia nak marah orang Dia terdengar baca orang membaca Quran Jadi lambut hati ni menyebabkan dia masuk Islam Kan Kemudian pada satu ketika dia mengambil sepotong kayu sambil berkata Sekiranya aku menjadi kayu tidaklah aku menjadi seperti ini Dan jika sekiranya ibuku tidak melahirkanku Bila menangis tersiasa air matanya mengalir membasahi pipinya Sehingga pada mukanya ada dua garis hitam bekas air mata ha. Makna yang eh, dia Bila tengok Kalau aku jadi cawan ni kan elok Tak adalah susah hidup aku ni ha, Banyak dosa Banyak apa Kan Tak ada Kenapa lah Mak aku melahirkan aku Sebab dia fikir bila lahir Tertanggungjawab balsa ni Banyak baik dosa Bimbang kan dengan aku Apa semua kan ha, Jadi Nabi kata Rasulullah SAW menyatakan Api neraka tidak akan menjilat Orang yang pernah menangis Kerana takut pada Allah Sehingga air susu kembali Ke buah dada Maksudnya seolah dia macam Baru dilahirkan Kan? Maknanya api neraka tak akan menjilat orang yang pernah menangis kerana takut kepada Allah. Macam orang yang tak ada dosa macam itulah. Ha, itu sebab memang menangislah banyak-banyak atas -banyak dunia ni. Paksa lah menangis. Menangis tengok drama Korea boleh. Tengok drama Melayu menangis. Kenapa lah tahu mana perangai ni. Allah gorap gorap kan, kan. Memang penghayatan. Tengok tu. Bongkak macam tu melulung melulung nengok dan minta baca dengan zinat aman. Allah, ya bo Jimmy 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 aca aca cantulah lagu lebih kacam macam tu lah dulu kan. Dulu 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 saja eh. nak recap balik tu, dulu dulu nya lah, cerita. Budak sekarang tak tahu cerita tu dah. Kan so, ni kira dua dua zaman lah kan. Tua dengan muda dua dua tu. Kan. Ya, boleh kita tengok drama Korea menangi. Back to drama Korea tu bersambung-sambung episod nak tengok dah empun kan. Habis dah tak. Beratus-ratus episod Habis Sambung lagi Habis Sambung lagi Kalau lah episod drama Korea tu zikir Dah ramai jadi wali ni kan. kan, tapi itulah kita orang. ngaji sampai bilang ngaji tolong lap lah tu <tuh> dia, oh, no, no, no. dengan telokong untuk peranjat sendiri kan dia benda-benda agama ni kadang tu tu susah kan ha, tu sebab datang kuliah ni tengok Amilah ah, ni tak ada yang tidur tak Amilah ah, Oh, nak tidur-tidur lah tak ada saya marah dah kan Dengar tadi yang seorang tu lepas subuh dah duduk lopan lah oh, nah yo macam mana no, tak tu Lepas tu marah macam tang lambek tu lambek tu kan eloklah tu Memang tu yang sebaik-baiknya datang nunggu guru datang Yo Ya, ni akhir zaman guru pula nunggu murid. Macam mana no, kan? Poning kepala. Hmm, tapi tak apalah. Kita ni. Kita ni semua dah sampai satu tahap Bila kita dah datang masjid Kena letak dah mati Ya Allah Kau berikanlah aku istiqamah dalam ibadah ni Ya Allah Macam tu kita minta Kan Minta Allah Ta'ala bagi kita kekuatan Tahu dia datang Jangan malu-malu Kan -malu. pergi ya, Dah tutuwa Pergi masjid Ya lah. Orang tu tutuwa Tak sampai masjid eh. Kan Masih lagi pergi kelab dandut Di polo speaker Ha apa air di tolan eh. Saya pergi Masa saya pergi dengan pejabat agama dulu Operasi dulu Memang tak tahan saya masa tu operasi dengan pejabat agama, pengak kuasa. Pergi dengan SPRM pergi kan. Ya Allah, dia punya bingit eh. Api. Tengok orang tua tu tak apa air. Eh? Tuan speaker yang kuat tu dia paluk je nak. Ha, dah tak sadar. Dia tahu eh, kan. Ha, itulah dia. Okey, okey lah kita sampai sini kan. Pilih sampai. Saya tanya, besok mana pula weh? Besok mana? Ha, kan. Ya, eh, kita banyak benda baik boleh buat. Pagi-pagi tadi dah bangun subuh awal. Kan sebelum subuh dah ready Tudung dengan baju yang nak pakai pun dah stand by Telokong set yang mana nak bawa Dia dah ada tu kalau majlis Nur Abbas eh. majik Ni telokong Kalau majlis ni ni telokong eh. Punya handa eh, kan Ha macam tu Lepas tu dah apa Okey tunggu kek mana simpang ni Rupa palu dah cair make up tak sampai Mana rupa salah simpang pula tunggu Biasa simpang sini simpang ni mula. Kawan tu tak apa, apa ingat Lepas tu dah naik tu pula Ha oh, Okey jom berhenti lu berhenti lu mana Nya ha ni ha ni, ni, ni kau berhenti ni kita beli sarapan sikit ha, ada seorang nak sedekah berebut nak bayar yang seorang tu baik tak tahu dia memang tak pernah sedekah yang seorang tu menumpang ajin membayar tak ada ada bukan tak tahu perangai dengan itu tu numpang nak numpang bayar tak nak tu kan cuba share duit minyak sikit kan kadang tuan bukan Ay, tak ayah dah tak ayah dan belanjalah ada orang tu kadang dia tak nak kan iya yang seorang tu pula dia jadi motograp. Dia naik motor, kau jauh oh, menggah orang ni. Ambil, ambil zam, hantar masjid. Zam, hantar masjid. Ada sekali saya pergi ke satu felda, mana masjid eh? Saya nampak ada perempuan, macam ni, angkat kain, naik motor tu. Nah. Ah, rasa kita ikut perempuan ni. Eh? Rasa pergi masjid ni. Kata, ikut. Ya betul. Ya. Sampai ke masjid. Banyak kan, buat benda baik dengan tu. Kau punggah-punggah orang tu, ambil orang, hantar masjid. Ambil. Oh, ambil masjid kan. Eh? Madan masing-masing, bukan kocok-kocok. kocok boleh naik sekali tiga, tak ada. Seorang-seorang yang eh nampak tak bono baik banyak kita boleh buat. Dalam menjalang kita sampai majlis ilmu dah macam-macam pahala kita buat sebelum sampai. Itu dah. Kang dah habis ni kan dah ada cakap. Lepas ni mana? Dah ada tempat lepak ai Yang mana nak kuih lah ilaha pula Ulum mabapoh ni sadap wei, senya sadap wei, senya sadap wei tu kan. Baru cerita tak ada lah kan. Tapi tak apalah makan. Dah semua boleh makan-makan lah kan. Bila nak lepak dengan kawan-kawan. Kawan-kawan lepas tu suami tanya, "Lambek ke balik? Tengah hari pun balik?" Biasalah bang, kuliah panjang dah dia nak kono. Wahal dia pergi makan tadi. Kan? Ah, tu semua lah tu jago. Cakap kan suami, "Bang, bim minum nyap tadi. Dah minum-minum lah pabrak makan sekali, tuan Siapa na, si Haji apa tu belanja? Baik betul dia kan. Memang baik bang, setiap minggu dia belanja, tak faham ke? pedio dio pedio dio cuba kita pula belanja kan ya, tak apalah kan orang ada ada belanja biar kan tersebut di dalam kitab rakaikal akhbar pada hari kiamat seorang hamba akan dipanggil oleh kerana amalan buruknya lebih banyak maka diperintahkan dia masuk ke neraka sebab amalan buruk dia banyak Allah perintahkan dia masuk ke neraka kemudian selai rambut di pipinya berkata ya tuhanku utusanmu Muhammad pernah bersabda Barang siapa yang takut kepada Allah Maka Allah mengharamkan mati itu dalam neraka Dan sesungguhnya aku telah menangis Kerana takut kepada engkau Lalu Allah mengampuni dan menyelamatkannya Daripada api neraka Berkat selai rambut Nabi Jibril AS mengumumkan Fulan bin Fulan telah selamat Berkat selai rambut Dalam kisah ini sebenarnya Lelaki itu menangis Bila menangis Air mata dia tu Kono ke rambut dia tu Rambut tu jadi saksi yang dia tu menangis Tu dia kata aku, aku pernah menangis kerana mu Ya Allah Tu kata cerita tu Nah, jadi maknanya dia menangis tu kono rambut-rambut tu. Tubuh badan kita ni akan jadi saksi akhirat ya, tu. Janganlah risau. Tak payahlah lah, pagi malam sekarang kita menangis saja jadi tadah lah rambut tu tak payah. maknanya no, eh, jangan risau. Kita dah menangis tu dah ada lah tu saksi tu. Insurans kita nak nak selamat. Menangis lah. Ya Allah banyak dosa dan ya Allah ngumpet banyak ada cerita buruk pasal orang ya Allah dan tak nak lagi dah ya Allah ingat ciri-ciri kita kan syarat-syarat kita bertaubat. Pertama, kita menyedari kita baik salah satu. Kedua, menyesali perbuatan itu, menyesal dan yang ketiga, berazam untuk tidak mahu mengulangi perbuatan itu. Cukup tiga-tiga ni baru cukup syarat kita taubat tu. Ha, apa itu buat Eli? Ha, buat balik yang tu tiga ni tadi. Yang sadar buat salah kan menyesal dan berazam untuk tidak mau mengulanginya lagi buat lagi ulang balik macam mana kita ni manusia kan kadang kita dah tak nak ngumpik dah kawan-kawan bawa cerita sadap macam mana haji apa tu lah haji tu ji mana ji tu lah tua tu ha kenapa dia kahwin Biarlah dia kahwin Apa masalah kau Dia kan memang bapak tunggal Dah lama tak ada bini Biarlah dia kahwin Kau tak dah habis cerita dan Pada bini dia umur 25 Ya kau Dah cerita dah Dah terbabit dia balik Tadi tak nak gumpet dah Dia kata bila kahwin eh? Dah sadap so cerita Bapak tak Keluar lek cerita tu. Allahu akbar. Iya, yang seorang pula lagi copek mulut eh. Malam pertama mampu tu. La ilaha illallah. Oh. Jangan tak baik cakap macam tu tau. Dia dah pilih mudah-mudahan bahagia. Cuba cakap alhamdulillah dapat bini yang tagap boleh jaga dia. Kan elok macam tu. Perempuan ha? Kumpulan kata, saya suka dengan suami saya tu. Ip, lemah lembut. Nah. Setiap kali saya marah, dia tak pernah balas balik. Dia pakak atau terang. Macam mana? No. Kan? kan? Nah, tapi bukan awak sini lah, tempat lain. Allah. Kadang-kadang kita tengok yang eh, nikah cik -cik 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 laki Kawin, tu, cacang-cacang ni anak lelaki tu. Kahwin tu. Apa tu? Yang perempuan tu tak agak. Macam tu kan? Elok. Elok. Tu nah, jodoh. Cakap apa? Kalau dah jodoh kan Abu Epo pun dia tetapkan kahwin kan Kalau dah tak ada jodoh Kau macam mana pun lah Kau tambik kan sekali Tak mahu ni tau Itulah dia kan tu yang berlaku di Semasa saya camah di Melbourne tu Ada mak ayah tu cakap Dia kalau boleh dia nak lah Anak dia kahwin dengan Orang Melayu juga Di kalangan Kawan-kawan keluarga kawan -kawan. Masalahnya budak tu Membesar sesama sendiri tu Dia besar daripada kocik sama-sama Jadi hati dia tak ada Kat situ ha, Jadi perasaan ni tidak boleh dipaksa kata, hmm. ha. kata Mirah Filza kan? Macam tu Saya faham awak tak boleh berubah Tapi saya takut saya yang berubah ha, Macam tu lah ayat dah, macam tu lah kan Macam tu lah ayat eh. saya <laughs> Saya terdengar ayat tu Allah <laughs> Allah saya tak tengok. Ha, mau ngumpet ngumpet tu, ngumpet, ngumpet. Orang ngah, ya. Ha ah, betul, tengok Mira Filza ya. tak tengok lain. <ptivisan coup dando> ya, tu tu apa family saya buka masa tu sekali sebelum keluar ceramah tu buka tengok TV tu dia ulangan tengok YouTube saya tak tahu letak keluar tu. Tu saya mau oh, ni dah masuk sekarang. Ha sekarang ni dah nah. masuk. Ha, ya, saya bawa lah dah jamaah saya. Itu kan kalau perempuan golak tu mana dia tengok lah tu kan. <suk lifespan> ha. Kalau orang ha, ha ha, tak tahu ha ayolah mungkin tak tengok kan. Okey. Kemudian tersebut pula dalam kitab Bidayatul Hidayah Manakala hari kiamat didatangkan api yang bergemuruh hingga menggetarkan hati setiap umat. Ketika mereka mendekatinya gemuruh semakin keras hingga terdengar dari jarak perjalanan 500 tahun. 500 tahun perjalanan dah dengar bunyi ngauman api neraka. Setiap orang hingga para nabi berkata nafsi nafsi. Semua orang cakap nafsi nafsi sendiri-sendiri kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita sahaja yang berkata ummati ummati umatku dia cari umat umatku umatku. Kemudian keluarlah api bagaikan gunung. Umat Muhammad berusaha untuk menolaknya sambil berkata Demi orang-orang yang khusyuk Dan demi orang-orang yang berpuasa Kembalilah engkau wahai api neraka Demi umatku yang baru salat beribadah pada Allah Pergilah kau wahai api neraka Nabi halau Tapi api itu tak peduli dah. Makin ok, makin ok Makin dia datang Makin Nabi halau Makin dia datang Kan? Kembalilah kau wahai api neraka Tapi api itu tidak juga kembali Jibril alaihissalam berkata Sesungguhnya api hendak membakar umat Muhammad Lalu ia datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membawa segelas air sambil berkata, "Ambillah air ini, percikkan ia kepada api itu." Ambil air ini, kau percikkan ke air, ke api itu. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil air itu, dia percikkan ke api itu. Ketika api itu menjadi padam, padam api itu. Lalu Nabi heran, Nabi bertanya, Wahai Jibril, air apakah ini? Jibril AS berkata, itulah air mata umatmu yang menangis kerana takut kepada Allah. Dan sekarang aku diperintahkan untuk memberikan air itu kepadamu... ...supaya engkau memercikkan ke api hingga padam dengan izin Allah. Ha, itu sebab penting menangis itu. Ha, air mata yang sikit boleh memadamkan api neraka yang tak terbayang basah. Eh? Yang mana ke kemarakan api neraka itu. Terdengar dari jarak 500 tahun perjalanan Bayangkan tu Kita dah nampak ni Bahasa ni Rupanya 500 tahun perjalanan lagi pun sampai ha, Tapi bayangkan Boleh diselesaikan dengan Segelas air mata umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Menangihlah banyak-banyak Rasulullah SAW sering kali berdoa Ya Allah Berikanlah aku rezeki dua mata yang menangis kerana takut kepada engkau sebelum air mata ini habis. Maknanya selagi kita boleh menangis, menangislah. Kan? Selagi hidup ni menangis. Kadang kita senang benar menangis ke benda-benda lain. Menangis orang sakit, menangis tengok suami, menangis anak berjaya menangis yo. ya. Kan? Kan? Dapat baby, dapat cucu, nangis. Halak cucu, dan. Kan? Nangis sampai lupa kek suami. Dapat cucu. Lupa kek suami. Mana wajib suami ke cucu? Suami. Tahu tak apa. Kadang-kadang suami dah tengah malam ni, masih lagi. Dia cucu nenek. Alak cucu nenek. Ala ya, la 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 cucu nenek... nenek. yang atuk dah jana cer khabar aku 10 dah ni cucu cucu gitu. Dan oh, kesian atuk eh. Sudah ya atuk hampir sama mana. Huh? Eh lah bangih lah atuk kau ni pula tak faham ni gitu. Atuk dah masuk dalam bilik. Dia cucu nenek. Alah cucu nenek. Atuk bagi signal pada dalam bilik. Ha, huh, <tuh> <San> <San> yang nenek Allah cucu nenek tu mengigau atuk kau. Tak eh faham ni dah. Ya Allah betul lah. Sudah Allahu <San> akbar. dah tak cucu pahala tu eh. Kan nampak atuk eh empat suami masuk dalam bilik toil berlari. First class service. Masuk, abang ada apa-apa yang boleh saya bantu? macam tu hatinya. Barulah buat baru tu Isteri dambaan syurga Bang ada apa-apa boleh saya bantu Ah ha, Tak apa tak apa Kau tahu yang kau jauh kau ha, Makah pun oh. Pahalo tu Ataupun bang ada apa-apa boleh saya bantu Ada Kau baring sekarang Sebab suami nak ukur panjang kita berapa Dah lama tak ukur tak kan? ha, contoh, contoh Yang faham, faham tak faham sudah kan Yo. jadi mana kata menangis rezeki kita boleh menangis menangislah kan menangis kerana Allah. Diceritakan daripada Muhammad bin Munzir radiyallahu anhu manakala menangis, beliau mengusapkan air mata ke muka dan janggutnya sambil berkata, "Maka telah aku dengar bahawa api tidak akan menjilat muka yang basah oleh air mata." Maka sayugia orang mukmin takut akan seksaan Allah serta menahan dirinya daripada nafsu dan syahwat. Allah telah berfirman, "Maka barangsiapa dan mengutamakan hidup di dunia, Maka sesungguhnya neraka lah tempat diamnya Adapun orang yang takut akan kebesaran Tuhannya Dan menahan dirinya daripada hawa nafsunya Maka sesungguhnya syurga lah tempat diamnya Surah An-Nazi'at ayat 37 Yang mananya jangan kita utamakan dunia Dalam surah Ashura pun sebut Barang siapa yang mengutamakan Yang mengejar keberuntungan akhirat Maka Allah akan tambahkan keberuntungan untuk dia di dunia Maknanya kalau kita kejar akhirat, dunia pun dapat, jangan risau. Tetapi barang siapa yang mengejar keberuntungan dunia, maka Allah akan memberikan sebahagian daripada keberuntungan itu dan sesungguhnya dia tidak akan bahagia dalam kehidupannya. Akan dapat sikitnya, kan, dunia tu. Kalau makin kita kerja, makin tak dapat, makin tak dapat. Itu sebab kena lah akhirat banyak-banyak, kan. Iman kan harjullaha wal yamal akhir wa zakarullaha kathira. Siapa yang nak rahmat Allah dan nakkan hari akhirat, maka ingatlah Allah banyak-banyak. Barang siapa ingin selamat daripada azab Allah serta mendapatkan pahala dan rahmatnya, hendaklah dia sabar atas kesulitan dunia, taat kepada Allah serta menjauhi maksiat. Dalam kitab Zahirul Riyad dirawikan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya baginda bersabda, ketika telah masuk ahli syurga, mereka disambut oleh para malaikat dengan segala kebaikan dan kenikmatan. Ahli syurga ni masuk dalam syurga, dia disambut dengan, dengan segala kehebatan, kenikmatan, kan? Dan segala kebaikan. Dipersilakan untuk mereka kan? Singgah sana Berpermaidani indah oh, Nampak singgah sana siap Berpermaidani indah Baryali kapet teman tak boleh lawan Tak kira lah kapet apa Johnny France ko Kapet Belgium ko tak kira tak boleh lawan Berpermaidani indah Dan Disajikan untuk mereka Segala rupa makanan dan minuman yang lazat Oleh itu mereka menjadi kehairanan Kemudian Allah berfirman Wahai hamba-hambaku, mengapakah engkau hairan? Dia orang ni hairan kenapa dia boleh masuk syurga sebenarnya. Maka Allah Taala kata, "Kenapa kau hairan? Ini bukan tempat untuk merasa hairan." Mereka menjawab, "Janji untuk kami telah tiba waktunya." Kemudian Allah berfirman kepada malaikat, "Wahai malaikat, bukalah tabir daripada muka mereka." Dia menyangkakan dia tahu dia akan masuk dengan aku. Dia rasa macam tu. Tengok dia masuk ke dalam syurga pula. Tengok pula macam-macam pula yang disiapkan untuk dia. Berpain adik inah. Betul untuk dia tu dia jadi heran tu. Allah Ta'ala kata jangan kau heran. Ini bukan tempat untuk rasa heran. Kemudian ditambah pula. Wahai malaikat kau bukakan tabir ini. Biar mereka dapat melihat aku. Kemudian malaikat menjawab. Wahai Tuhanku bagaimana dapat melihat engkau. Sedangkan mereka itu derhaka. Banyak kejahatan buat teh dunia ni upo eh. Kan? Allah berfirman lagi bukakan tabir sesungguhnya mereka telah berzikir bersujud dan menangis di dunia kerana ingin berjumpa denganku Wah, sebab nangis tadi zikir zikirlah salat salat tapi dia baik dosa tapi satu poin yang penting dia menangis sebab nak jumpa dengan aku menangis kerana aku lalu malaikat membukakan tabir bila buka aja tabir sehingga mereka dapat melihat maka dengan segera mereka bersujud kepada Allah tahu sujud semua tapi Allah berfirman, angkatlah kepalamu, ini bukan tempat beramal, melainkan tempat keramat kemuliaan. Kemudian mereka nampak Allah dengan tanpa kafiat. Tak ada dah selindung, tabir pun tak ada dah tahu. Nampak Allah, dia berkata kepada mereka, Salam sejahtera bagi engkau, wahai hamba-hambaku. Aku reda kepadamu. Apakah engkau telah reda kepadaku? Allah Ta'ala tanya. Kau tak reda kepada aku ke? maka jawab mereka dapat masuk syurga tadi mereka jawab bagaimana kami tidak rela wahai tuhan kami engkau telah memberi kami sesuatu yang belum pernah dilihat oleh mata belum pernah terdengar oleh telinga bahkan belum pernah terlintas di dalam hati manusia inilah yang dimaksudkan dalam firman Allah Allah rela kepada mereka dan mereka pun rela kepadanya surah al-bayyinah ayat 8 dan firman Allah berbunyi dan ucapan selamat perkataan dari tuhan yang maha pengasih Salamun kalam rabbil rahim kan Dan Surah Yasin ayat 58 Nak menunjukkan Gambaran syurga Walau macam mana hebat pun Orang buat filem drama Nak tunjukkan syurga tu cantik Takkan apa dia Sebab tak pernah terlihat Kek mata Tak pernah terdengar kat telinga Tak pernah terlintas di hati Puncanya nak masuk Dia heran Dia kata, dia kata kan, Perintah untuk kami dah hampir tiba dah ni kami rasa ni neraka kan? dah ni. Dia dapat rasa dah. Tengok daripada pembentangan tadi. Pembentangan pahala dengan dengan dosa dia. Dosa dia borek. Neraka dah kita ni. Kami masuk syurga. Apa hal? Salah satu lagi keadaan yang orang heran. Adalah dia tak tengok dia banyak dosa. Tapi dia dapat masuk syurga. Dia pun heran. Rupa-rupa ramai orang yang bagi pahala ke dia. Orang kutuk-kutuk dia. Orang macam-macam mengumpik pasal dia. Kan dia yang rasa dia masuk dengan aku dia dapat masuk syurga. Tu pun satu juga, satu lagi kategori. Tu tapi kita janganlah berharap ke situ. Mudah-mudahan ramai yang kutuk dan bukan macam tu. Kan? Tapi makna kita ni tetapkanlah ya jalan yang paling mudah soalan bocor, atulah ah, dia. Soalan bocor dia adalah nangislah banyak-banyak atas dunia ni. Sebenarnya dengan menangis tu kita dapat melembutkan hati kita. Ingat Allah banyak-banyak. Tujuh golongan kan yang kita beritahu yang mendapat naungan aras Allah. Yang mana tak ada naungan. Selainnya akhirat nanti. Golongan yang pertama pemimpin yang adil. Pemimpin yang adil tak kira montori. Tak kira wakil rakyat. Tak kira dia pengurusi persatuan penduduk. Ketua lorong. Ketua keluarga. Pemimpin keluarga pun juga. Kena adil dalam keputusan dalam rumah tangga. Macam-macam lah kan. Kadang-kadang hmm. dia ada jawatan lagi Dah pencen pun dia. dia bekerja dia jadi bos pula Buka syarikat pun kena Tindakan-tindakan kita mestilah Dia jangan ingat kita bayar gaji Kita lebih baik sesuka hati Keadilan tu mesti dilaksanakan Yang kedua Orang muda yang menyibukkan dirinya Beribadah kepada Allah Orang ini juga mendapat naungan daripada Allah Kan Maknanya dia beribadah Ya walaupun dia muda Budak lagi Kan umur tujuh boleh Lapan boleh tahun Dua puluh tahun Dua puluh dua tahun sibuk Pim sajid Zikir ngaji ya Allah ya. Rajin betul budak ni Allah suka orang tua yang beribadah Allah lebih suka orang muda beribadah Allah suka orang kaya sedokah Tapi Allah lebih suka orang miskin yang sedokah Sebab susah Tapi dia boleh sedokah juga Yang ketiga Orang yang hatinya terpaut pada masjid Sikit masjid Sikit masjid Suka dia datang masjid Kan? Kalau dia pergi masjid sedara Balik kampung Melaka Perak Johor Terganu Balik pergi masjid sedara Maka kawan pun tanya Masjid jauh tak daripada sini Nak pergi masjid juga Walaupun pergi Pergi tempat orang Tetap tanya Masjid mana nak pergi Masjid Senayan Perak pergi itu Perak gambar Malakap Malakap kek dinding Ambil gambar Dulu Masjid Bosi Putrajaya tu Tengah semayang Tengah nak, orang nak semayang Apa semua Dia berlekor lah pengantin tu Dengan gaun ni cinyo, Dia angkat ekor ni Cenia Sakit dinding tu. Orang ambil wuduk tu dah lapan kali basuh tangan dah. Tak ada apa -apa. Ayuh sah, kan. Tapi hati tepuk di masjid ni maksudnya nak pergi beribadah di masjid. Yang macam-macam. buatlah lah apa-apa program macam ni kan. Kalau tidak tu susah juga. Kalau saya saja nak pergi kan. Jadi datang tu. Dapat kebetulan tadi datang awal. Sampai buat solat sunat duha lalu sekejap. Dapat kita ngaji. Dapat satu semuka. Dapat satu ain. Kalau kitab lama tu ain lah ini macam Dah selesai Duri bulu landak tu pun ada Oli disimpan pada marin Mana kan? Manu ngaji Dapat ada zikir sekejap Sementara tunggu Tunggu pencamah ni Subhanallah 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 Orang sebelah pula ngumpik Kau tahu tak Astagfirullah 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 Dah orang ada istifah Ada tanah ni ngumpik Astagfirullah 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 Ya Zikir banyak Dapat eh, Loh, kan Dekat masjid Kita buat kita kita buat pahala. Kemudian yang keempat orang yang bercinta, berkasih sayang kerana Allah, bertemu kerana Allah, berpisah kerana Allah. Berkasih sayang tak mesti girlfriend boyfriend. Termasuk juga bukan kata suami isteri, termasuk juga kita dengan kawan-kawan kita ni. Sama-sama booking dengan tempat tu kau. Ya, ya. Duduk sini. Paham kau tak pernah-pernah booking tempat dan ada cerita. Tak tu mak. Tu yang payah Itu cerita gak lagi kan ha, cerita yang baik-baik tak apa kan cerita yang baik-baik tak apa kan kemudian seterusnya yang kelima orang yang diajak berzina oleh seorang perempuan yang kaya orang diajak berzina ditolak eh kan? perempuan yang kaya dan lawa ditolaknya kerana takut pada Allah maknanya itu perempuan kaya dan lawa bukan mana perempuan buruk dan miskin boleh kalau kayo dan lawa dia boleh tolak ni kan pula buruk dan miskin. Maknanya orang perempuan pun sama. Kalau ada orang ajak dia orang minta maaf ya. Dan takut pada Allah. Wah, oh, tolak macam tu. Yang keenam orang yang bersedekah tangan kanan bagi tetapi disembunyikan daripada tangan kiri, dia tangan kiri dia tak tahu. Maknanya dia merahsiakan sumbangan dia. Kalau dia menyumbang tu tak ada dia cerita dah. Kadang dia cakap kau tu tak berapa duit sumbangan untuk program ni. Berapa? lima boleh ribu yo ya, ko ha, ha, duit dana ada lima ringgit dalam tu sabut dah lah lima ringgit tak yalah sabut kan Alhamdulillah Tuhan ada tabung kau nak bagi baik kau bagi dana bagi Bapa kau bagi ada lah Alhamdulillah janji bagi ha, macam tak tak nak cerita dengan orang oh kau bagilah wah hebat kau tak ada lah boleh lah kau, kau lah bagi kita sesama lah bagi tolong-tolong sikit macam ha, eh Ha, saya tu pun sekarang saya tengah nak buat itu yayasan untuk berdasarkan nama arwah abah saya tu saya nak buat yayasan tengok nak bantu orang susah ramai mana yang boleh tolong kita tolong kan buat nampak orang kadang sian nak tolong apa cara nak tolong orang kita ni kita kena tolong kalau kalau free sok gaya haji sok kita pergi nak kita pergi kembara korban di kemboja nak kita pergi kita pergi nanti saya cuba tengok kalau boleh orang buat grup ni kita dah lapan bas macam tu kan Banyaklah orang pada lambu kan. Dia yang bagus yang pergi kemari korban di Kemboja tu yang bagus. Kita pergi hari, hari raya haji yang ketiga baru kita pergi. Jadi raya haji pertama kedua selesai kalau tempat semasing nak balik kampung apa. Haji ketiga kita naik perabang sampai sanun. Kita hari raya, hari raya yang keempat esok itu baru kita semulih dalam lima ekor macam tu. Lima enam ekor sebab yang lain dia dah semulih siap-siap pertama kedua ketiga tu. Lepas itu kita makan dengan penduduk sana. Lepas itu kan kita naik motor masing Orang perempuan tak bukan bawa sendiri. Ada orang kampung tu bawa. Macam perempuan, perempuan bawa. Laki-laki bawa. Dia bawa pergi hantar daging yang kita dah timbang tadi. Hantar ke rumah-rumah orang susah. Nah. Baru kita tengok. Ya Allah si ada. Ada budak 6-7 tahun telanjang lagi. Duh. Duh. jamban pun tak ada. Po pun tak ada. Barulah kita faham. Orang sini yang tak pernah pergi kadang, kadang cakap Ke Malaysia apa ramai orang susah Lepi kemajar pula lah Contoh lah kan Sebenarnya perilah negara Ada yang sampai pergi Nepal Ada yang pergi negara-negara luar Ke India pun buat korban benda ada sebab Nak bantu saudara-saudara kita seluruh dunia Boleh bagi Tak ada masalah perilah Ke negara kita ni kita bagilah Raya pertama kedua tu kita bagi kan ha, Tapi yang tu pergi sana Kita kena berobot bahagian Sampai busuk-busuk daging Tak bermakan berobot berobot Tapi sampai dah kat rumah tak bermakan pun Ada ha, orang kita macam tu Bukan orang sini lah Tampak lain saya dah check dah Dekat taman ibu kota ni tak ada Dekat tampak lain Setapak, gombak, tak ada. Tahannya tampik, tak tu Tampik lain. Tampik lain. Sini okey. Kan? Jadi makna fikirlah. Kita buat, kita buat baik kepada orang. Macam itulah tadi. Jadi, hidup kita di dunia ni sekali lagi peringatan saya berikan. Hidup kita di dunia ni sementara sifat eh. Sementara sifat eh. Jadi, atas kesementaraan itu, jagalah elok elok. Jagalah elok elok. Janganlah kita pandang koci apa yang kita boleh buat Kadang-kadang kita tak tahu pada setengah orang Apa yang kita buat baik tu kadang, -kadang pada orang tu Ya Allah, nikmat yang besar apa tu Kan orang tu cakap lah Satu sen apa eh Kita cakap rupa satu sen sampai satu tahap bernilai Kita nak bayar duit parking Bayangan mesin tu tiba-tiba nak duit siling, Mengagau cari mana lah nak cari ni Mana lah duit siling Yang ada duit koteh Masa tu duit seribu pun tak ada guna tu Sebab mesin tu nak duit siling. Boleh cari ke mana nak tukar Dah tengah malam mula, mana pula nak tukar ni ha? Itu sebabnya Kadang setiap benda tu Allah Ta'ala tak jadikan sia-sia Jadi itulah Baiklah lelok -lelok, kan dalam kehidupan kita ni Boleh nak baik-baik jangan tangguh-tangguh -tanggu. Nampak ada orang nak sumbang, sumbang Jangan tunggu Esok lah Rupanya besok dah meninggal kawan tu Tak sampai pagi Dia ingat dia nak bantu orang ni Tengoklah minggu-minggu depan kau Wahal sekarang ni boleh ni Jom pergi tengok nak minggu depan lah sibuk sikit lah minggu ni Meninggal Dia baru ajak kau Kau lah ni kau lah punca ni Dah seorang buat salahan dia Sebab dia dah besar daripada kuliah duha tu share tumpang sesama kan? Jadi maknanya Kita kena kan, boleh buat, copet Jangan kita tangguh-tangguh Dengar ada pembinaan Wakaf pembinaan sekolah agama Kita dengar Berapa yang dicari? Dicari 5 juta Dari-dari bagi 500 Ya 500 saya bagi bahagian saya Bagi dulu Lantaklah apa pun Jadi tak jadi itu kemudian Tapi bila kita dah bagi Allah dah kira dah Ha, tapi lebih baik lagi kalau benda tu terbina. Lebih baik lagi. Mengalir pahala untuk kita. Selagi mana orang gunakan tempat tu. Itu sebab kalau kita dengar kan. Persatuan ni tiba-tiba nak cari duit kan. Nah, bagi lah. Sebab kadang dia nak bayar. Buku. Kadang nak bagi apa. Kadang ada kemudahan-kemudahan lain. Kan. Ada dapat beg. Kan. Contoh lah kan. Dia bagi kita semua kan. Bagi. Dengar orang nak bagi. Online sekarang. Boleh online transfer. Online transfer. Boleh. Jangan tersalah kosong sudah. Bertambahlah kosong. Dah monung lah lebih tu. Tapi tak apa. Yang penting ikhlas kita baik ya. Ha, jadi itulah dia. Untuk bab dua kita pada hari ini. Menangis kerana takut kepada Allah. Dia nak tanya apa-apa tak? Oh tujuh. Lupa. Yang ketujuh. Orang yang tu nak beritahu tadi. Tertinggal pula. Sekejap nangis tu. Ya. Jangan dia terperanjat dan nangislah lah Ya. Ya. Tapi tak apa, jangan risau. Nangislah kerana Allah banyak-banyak. Sebab janganlah kita biarkan tangisan kita tu sesio. Menangis sebab anak jauh daripada kita. Kan menangis biasalah. Doakan Allah jagakan anak kita. Doakan anak kita selamat. Kan kita takkan mampu jaga anak kita sepanjang masa. Mintalah Allah jagakan dia untukku. Ha, macam tu lah. Kan suami kita lagi lah. Panjang langkah. Cacat rompek. Nak no, mudah-mudahan Allah jagakan dia untukku. Ha, macam tu lah. Ya Allah jagakanlah suamiku Ya Allah kau juga lah sebaik-baik penjaga Ya Allah Mudah-mudahan nak baik benda tak elok Allah taklah tutup cara itu Kek okay, dia Macam tu kan ha, InsyaAllah doakan yang baik-baik Jangan doa yang tak baik Tak ada tu dah Laki dan kau tengok jandung Mampu lagi baik Jangan kan kita kena doakan yang baik-baik kan doa baik. ya Allah jagakanlah suamiku ya Allah jadikanlah mereka ni anak-anak yang baik jadikanlah dia lelaki yang baik jadikanlah dia ahli keluarga yang baik soleh dan solehah doa yang baik-baik insyaallah Allah akan makbulkan soalan ulang balik 107 oh, boleh nombor 1 lupa tu. <laughs> nombor 1 nombor 1 tadi pemimpin yang adil Pin yang adil. Yang kedua, orang muda yang menyibukkan dirinya beribadah kepada Allah. Yang ketiga, orang yang hatinya terpaut kepada masjid. Yang keempat, orang yang berkasih sayang bertemu kerana Allah, berpisah kerana Allah. Yang kelima, orang yang diajak berzina oleh seorang perempuan yang kaya dan cantik tetapi menolaknya kerana takut kepada Allah. maknanya orang ajak berzina, tolak kerana takut kepada Allah. Tu gambaran yang tahu perempuanlah. Kalau perempuan adalah lakilah. Mengajak dia berzina... Handsome nak lelaki tu... Sah tapi tolak dah... Handsome betul... Kan? Contoh, dia tolaknya kerana takut kepada Allah... Keenam... Orang yang memberikan sumbangan... Tangan kanan bagi... Tangan kiri tak tahu... Maknanya merahsiakan sumangannya. Sesungguhnya yang masjid... Bandar Sisnayan tu... Yang balsa tu... Dia pun tak pernah cerita dengan orang... Nah. Dia sonyap... Akhirnya benda tu bocor juga... Ramai orang yang cerita... Tapi bukan dia yang nak cerita... Ya, akhirnya... Dia tak letak nama dia pun... Dia tak letak nama dia pun... Ha. Tapi itulah hebat dia siap ada pula tapak petak kubur Untuk dia kalau dia meninggal besok situ kebumikan dia kata Dia dah amanahkan ke orang ha, Nak beritahu itulah yang Nabi sebut Orang paling cerdik Orang yang sedar dia akan mati dan bersedia dengan kematiannya Dan yang ketujuh orang yang duduk bersendirian Hingga basah pipinya dengan air matanya Mengenang dosanya kepada Allah Itu sebab duduk seorang-seorang menangislah kepada Allah Nangis banyak, banyak Paling senang malam Tengah hari payah Sebab tengok drama Payah Kan payah tengok drama, tengok apa, tengok macam-macam kan. Apa itu kan pukul 9 malam dah gegabah bagan zam lah. Dia tak payah, tak payah, nangis. Menangis kalau artis dia terkeluar pun dia nangis. Ha, itu pembunuh kan. Ha, menangis biarlah kerana Allah. Jadi ingat ya. Ha, jangan lupa follow IG Syamsul Debat Official. Ha, jen. ha, kalau Facebook Syamsul Syamsul Debat, SY dan Syamsul Amri Ismail Official. Dekat sana pun boleh tanya soalan kalau rasa-rasa tak sompek nak tanya kat okay, sini. Ha, jadi terima kasih banyak atas kesudian kita hadir pada hari ini beramai-ramai. Terima kasih banyak atas kesudian mengundang saya. InsyaAllah kita akan jumpa lagi pada siapa. Tadi dah keluar senarai balik ya. Siapa yang nak buku lagi. Ada ha, kan siapa yang nak buku lagi nanti kan bagi je nama dekat peranjur kita. Kek datin kita. Bagi. Datin ke hajah tadi. Hajah ha, Tak lama tu hmm. ha, Jadi bagi dia ke apa Bagi dia ke hajah kita Bagi senarai nama Nanti insya Allah saya akan telefon balik kat kodai tu Untuk buat lagi ha, Sebab semalam saya dah subuh yang 10 tu tak sampai Dia kata tak sampai buat dah Dia nak tutup kodai warna dah saya, Jadi saya ambil yang 50 je ha, saya pada kelumpo patut dia boleh tahu pergi ceramah. Oi lah ambil buku tu dulu nak pastikan hari ni dapat buku ni ya. Jadi insyaallah kita jumpa lagi di lain masa. Minta maaf banyak. Asli biasa kat luar atau dia menego saya tak air iklan kali lah semua dah tahu dah. Apa barang eh. Sambal gesek ada, ada lagi. Ada stok baru. Hari tu habis tak cukup. Ha hmm, yo. Bawa kat bintu lu licin. La ilah. betul dia orang menego. Kan rupanya dia orang mas sama gesek tikir ni sadap. Hmm. Kan? Tu belum mamak sebut dia tu. Kan. InsyaAllah kita jumpa di lain masa. Pokok sekayu daun selasih. Thank you. Terima kasih. Yang baik datang dari Allah. Yang kurang punca kelemahan saya sebagai manusia biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillah minasyaitanirajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki amiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas suratul mustaqim. Siratal lazina an'amta alaihim Wairil maghdubi alaihim Walattallin amin A'udzulam nasyatanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Hamdan hamidin Hamdan syakirin Hamdan wafi ni'am kafi umazidah Ya Rabbana kalhamdu kama yang bagi li wajkal karim Azimu sultanik Ya Allah Tuhan kami Kami memohon keampunanmu Memohon kerahmatanmu Memohon taufik dan hidayah darimu Ya Allah Keampunilah dosa-dosa kami Dosa kedua ibu bapa kami dosa anak-anak kami dosa ahli keluarga kami dosa saudara mara kami dosa guru-guru kami dan dosa semua kaum muslimin dan muslimat sekalian alam ya Allah ya Allah ya Tuhan kami ikhlaskanlah hati kami untuk mempelajari ilmu-Mu Tetapkanlah niat di hati kami agar apa yang kami lakukan semata-mata kerana-Mu ya Allah semata-mata kerana-Mu ya Allah semata-mata kerana-Mu ya Allah Ya Allah Tuhan kami jadikanlah kami orang yang mendirikan salat dan demikianlah juga zuriat keturunan kami wahai Tuhan kami perkenankanlah doa permohonan kami Ya Allah Tuhan kami berikanlah keampunan bagi kami dan bagi kedua ibu bapa kami serta bagi orang yang beriman pada masa berlakunya hitungan amal dan pembalasan Ya Allah Tuhan kami permudahkanlah kami memahami apa yang diajar oleh guru-guru kami ketika kami berada di dalam kuliah kami lapangkanlah dada kami untuk menerima ilmu-Mu Ya Allah Ya Allah Tuhan kami kami kesihatan diri kami Ahli keluarga kami Anak-anak kami Permudahkanlah kami Di dalam mengalami Di dalam menghadapi segala ujian Dan dugaan di dunia ini Ya Allah Ya Allah Tuhan kami Berikanlah kami kecemerlangan Di dalam kehidupan kami Di dunia dan di akhirat Mudah-mudahan Dengan apa yang kami capai ini Dapat membahagiakan kami Di dunia dan di akhirat Ya Allah Ya Allah Ya Tuhan kami Jadikanlah ahli keluarga kami Anak-anak kami Anak-anak dan ahli keluarga yang soleh dan salehah ya Allah kami mahu semua mereka dan kami semua berjaya ya Allah kami mahu mengubah kehidupan nasib keluarga kami, Ya Allah. Berikanlah taufik dan hidayah-Mu yang berkekalan, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, jauhkanlah daripada hati kami dan ahli keluarga kami daripada melakukan amalan-amalan yang membawa kepada neraka-Mu, Ya Allah. Tetapkanlah hati kami untuk menunaikan salat. Janganlah kau melalaikan kami dengan perkara-perkara yang tidak berfaedah, Ya Allah. Ya Allah, kami tidak mampu mengawasi ahli keluarga kami, anak-anak kami, keluarga kami pada setiap waktu, Ya Allah. Kami serahkan diri ahli keluarga kami, anak-anak kami untuk berada di bawah penjagaanmu ketika mereka tidak bersama kami, Ya Allah. Gerakkanlah hati mereka untuk berada di tempat yang engkau redai dan jauhilah mereka daripada berada di tempat yang engkau murkai. Ya Allah Tuhan kami, perkenankanlah doa-doa kami ini. Kami memohon kepadamu kerana engkau Tuhan kami. Kami meminta kepadamu kerana engkau lah yang telah mencipta kami. Kami merayu kepadamu kerana engkau lah yang maha memakbulkan doa-doa kami ini. Jika engkau tidak memakbulkan doa kami ini, siapa lagilah yang akan memakbulkan doa kami? Jika engkau tidak mendengar doa kami ini, siapa lagi yang akan mendengarnya ya Allah bantulah kami ya Allah ya rabbal alamin Allah marbana taqabbal minna doa ana innaka antas sami alim wa tub alana ya maulana innaka antat tawwabur rahim rabbana zalamna anfusana wa illam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana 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 atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa qina azaban nar wa qina qina azaban nar wa sallallahu ala sayidina nabil wa ala wasallam subhana rabbika rabbil ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin minkum